Okey, so kalau tak ada permintaan atau soalan mungkin Cikgu Rashid dah boleh share apa, boleh tolong sharekan analisa minggu ni ke minggu depan ke? Okey, boleh, boleh. Okey, so saya share skrin saya. Okey, sebelum kita pergi analisa pasaran, kita Wow. tengok apa yang berlaku minggu ni lah. Okey. Oh, ingatkan nak terus tengok Bitcoin. Oh tak, itu Bitcoin ada yang menarik. Kejap lagi kita tengoklah. Okey. Okey, Apa yang terbaik. apa yang saya nak tunjukkan, saya rasa minggu lepas saya dah bagi tahu uh, news walaupun ada news yang penting minggu lepas. Okey. Macam contoh apa CPI European Zone ataupun even Canadian dollar untuk interest rate. Lepas tu yang paling penting, okay, ni ada European unemployment rate. Lepas tu yang paling penting ni NFP. Okay, siapa yang selalu take NFP mungkin agak terkejut ataupun mungkin rasa kecewa sebab kali ni memang betul-betul kita tak nampak impact sangat. Okay, sebab non-farm payroll ni dia menjadi seperti kita bagi tahu not focused on payroll ataupun not focused on data untuk this week. Okay? Sebab seperti biasa, kebiasaannya bila data ni unemployment rate 3.8 ni adalah sesuatu yang bagus. Okay? Dengan data ni sesuatu yang paling bagus atau bukan kata paling bagus, antara yang bagus. Dua data ni kalau ikutkan kalau time biasa sepatutnya gold dah menjunam. Okay. Okey. Membuatkan USD kuat inilah. Tapi malangnya ataupun for some reason kita tak nampak apa-apa kesan dua data ni kepada US dollar especially untuk gold. Tapi of course US dollar memang kuat sebab kita nampak EU turun, GU turun, semualah. Okay. Tapi gold yang biasanya kita akan nampak. Kejap ya. Bun ada bunyi tu apa tu? Ya, ya, dah tutup lah. Sorry. Okay. Okay. So, so kebiasaannya kalau data ni keluar begini, okay, kita akan expect gold akan menjunam. Okay, sebab data ni agak almost dekat 278,000 on green, okay, versus the expectation. Second, ini adalah antara data yang paling bagus dalam saya tak tahu berapa tahun ataupun berapa puluh tahun. Unemployment rate yang bagus. Satu lagi participation rate pun agak bagus. Tetapi gold makin naik ke atas. Okay. Seperti yang rasa minggu lepas saya dah bagi tahu, sekarang ni data ekonomi ni mungkin orang kata tolak tepi ataupun jadi secondary sebab sekarang ni isunya adalah isu geopolitikal antara Ukraine bersama Russia. Jadi sebab tu data yang cantik macam mana pun ataupun bagus macam mana pun, kita tak nampak pergerakan dia ke bawah dengan kekuatan US dollar. Sebab isu ni menjadi primary ataupun menjadi fokus utama banding dengan ni. So data ekonomi, orang kata GDP bagus ke apa ke, semua tu dah tolak tepi. Okay, sebab isu ni lagi besar. Ini kita ada bagi tahu masa market outlook last week lah. Okay, so itu yang berlaku. Okay, kalau ada soalan detail mengenai pasal NFP semalam, mungkin saya akan ulas kemudian lah. So kita tengok next week. Okay, sama juga selagi sebelum kita tengok detail, selagi isu Ukraine dengan Russia ni masih belum ada kata putus ataupun kita panggil ceasefire, okay, ataupun kita panggil pullback, Russia pullback lah, okay, daripada perang ni. Okay, sebab sekarang ni semuanya bergantung pada Russia. Tak ada it's for Russia to lose ataupun for Russia to make a decision ataupun to make a move. Okay, selagi benda ni tak berlaku, apa-apa data ekonomi dia akan memberi kesan yang terlalu kecil ataupun tak memberi kesan langsung. Itu saja dia punya fokus. Okay, so that's the gist of the analisa ataupun outlook kita. Okay, dalam keadaan biasa, data ekonomi akan mempengaruhi. Ini yang kita kata selalunya fundamental mungkin akan memberi orang kata
pergerakan yang besar, which is data ekonomi lah, okay. Tetapi sekarang ni sentimen, okay. Sentimen pasaran ataupun sentimen geopolitik mempengaruhi fundamental. Okay, sekarang ni technical pun kita dah boleh, orang kata dah boleh tolak tepi lah. Okay, sebab semua ni bergantung pada sentimen pasaran sekarang ni. Sebab semua sekarang tengah takut apa akan berlaku, sama ada kita akan pergi dekat World War 3, okay, harap-harap tidaklah, okay, ataupun kita akan pergi dekat perang nuklear, okay, ataupun NATO, okay, akan masuk campur. Kalau NATO masuk campur, then US akan masuk campur. Kalau US masuk campur dengan NATO, dia ada kemungkinan jadi World War 3. Kalau World War 3, mungkin boleh jadi perang nuklear. So itu yang market cuba elakkan sampai ke tahap ni. Tapi walau macam mana pun, even sekarang ni economic sanction yang dibuat kepada Russia, okay, untuk stock market dia sampai sekarang ni rasanya dah 3-4 hari stock market Russia tutup. Dia orang pun tak buka. Lepas tu currency Russia ruble dah almost dah menjadi tidak bernilai. Okay, lepas tu banyak company macam Google, saya tak pasti Google, tapi company minyak macam BP, Shell, even Apple, okay, dia orang mula tarik ataupun keluar daripada Russia buat masa ni. Okay, so banyak company sekarang ni tengah keluar daripada market. Jadi saya tak tahu sama ada Russia ataupun Putin specifically akan make next move. Jadi semua ni bergantung pada Putin sekarang ni. Sama ada dia akan ambil cara diplomasi ataupun dia pergi cara perang. Okay. Cuma tadi ada macam satu positive news, mungkin akan ada ceasefire dekat beberapa tempat untuk civilian ataupun orang awam untuk menyelamatkan diri ataupun untuk keluar daripada kawasan perang. Kita nak sebenarnya lebih daripada itu, tapi at least yang ni pun dah cukup baik. Okay, at least yang berperang adalah antara askar dengan askar. Okay, jadi dia tak melibatkan orang awam lah, public. So kalau perang antara askar dengan askar, at least masih okay, maknanya askar Russia dengan askar Ukraine. Tapi kalau melibatkan askar Russia dengan orang awam Ukraine, dan benda tu tak berapa bagus untuk semualah. Okay, so itu secara umum. Kita tengok data ekonomi sekarang ni. Hari Isnin kita ada chef ataupun Swizy punya unemployment rate. Selalunya benda ni tak menjadi orang kata even dalam keadaan biasa pun tak memberi apa-apa impact sangat. Lepas tu kita ada CNY CPI. Saya rasa kalau biasa saya akan bagi tahu dia akan memberi impact, tapi kali ni even kalau ada 3 star high impact, saya akan kata tak ada impact ataupun very low impact. Okay, kita ada ECB. Okay lah, hari Khamis kita ada interest rate. Okay, ini mungkin memberi orang kata nafas baru untuk euro, sebab siapa yang trade euro, especially EU ataupun PET Euro Chef, okay, mungkin tahu macam mana euro jatuh selalu banyak. Even euro AUD ataupun euro NZD, siapa yang trade pair ni, kita nampak kelemahan euro secara amnya. Jadi kalau interest rate ni naik, mungkin boleh memberi peluang untuk dia bounce back. Okay, dia takkan jadi reversal, okay, buat masa ni, sebab yang paling terkesan lepas ruble duit Russia, okay, adalah euro sekarang ni. So even investor pun keluar daripada euro untuk pergi ke tempat lain. Jadi sebab tu kita nampak euro chef, euro USD semua ke bawah lah. Okay, so immediately after euro interest rate, kita ada CPI. Okay, data ni akan menjadi tumpuan pasaran, sebab yang ni siapa yang follow Jerome Powell last week mungkin tahu, bergantung pada data ni,
okay, mungkin FOMC kali ini dia akan decide sama ada nak pergi ke 25 basis point ataupun 50 basis point. Okay, tapi yang sekarang ni yang pasti Jerome Powell pun dah terlepas cakap 2 atau 3 hari lepas, yang ni dah confirm. 25 basis point ni dah confirm. Yang 50 basis point ni kemungkinan besar akan bergantung pada data ni. Tapi saya rasa dalam keadaan sekarang ni mungkin diorang akan raise. Jadi mungkin menjadi 25 lah. Walau macam mana pun data ni mungkin memberi sedikit volatility lah. Lepas tu hari Jumaat kita ada Canadian unemployment. Okay, mungkin ada pergerakan sedikit tapi macam saya kata buat masa ni data yang ni mungkin tak memberi impact. So net-net untuk minggu depan fokus pada euro interest rate supaya sama ada kita tahu dia at least dapat bounce ataupun correction move ke atas. Okay, dengan CPI ni sama ada kita nak nampak pergerakan US dollar akan jadi lebih kuat. Okay, so itu adalah untuk minggu depan. Okay Bun? Okey, baik. Terima kasih Cikgu Rashid. So itu news-news minggu depan Ya, betul. So kepada viewer kita kalau ada soalan ataupun permintaan boleh type di ruangan komen Okay, soalan saya masih pegang skrin ni.